hari race day. So kita orang dah ready dah. Sekarang dah pukul 6.40, nak turun dah pergi ke starting point. So ini pakaian kita hari ni. Nampak? Macam apa je. Sejuk kat luar. Harap kita survive. Jom. Kita sekarang kat the lobby hotel kita orang ni, penuh dengan runners. Semua sebab kat luar sejuk. Kak Diba! Kita dah turun dah. Sama dengan manager kita, Kak Diba. Are you ready? No! Belasam. Nampak gayanya manusia terlalu ramai. Tapi kita start lambat lagi. So kita boleh rehat-rehat kat hotel sejak. Hotel kita betul-betul depan dengan starting line ni. Nasib baik jugalah. Sebab dekat luar sekarang sangat-sangat sejuk. Pelik jugalah orang putih pakai seluar pendek lari ni. Faham betul lah. Orang minum alkohol kot. This voice inside is my only guide. Gonna make sure I'm heard. Kita punya wave masuk melalui gate 4. Gate 4. So betul-betul ni hotel kita orang kat sini. Gate 4 kat situ. So kita boleh tak payah rushing sangat lah, dekat dengan hotel. Yang bestnya kat sini sebab pagi lagi semua pakai baju tidur, ada pakai plastik sebab nak tahan sejuk. Sebab sekarang 5 darjah Celsius. 5 darjah Celsius, so kita boleh nampak macam-macam aksi lah. Ada yang bawa selimut, sadar. Sebab tapi masa nak start nanti dia akan campak semua ni ke tepi jalan. So Chicago punya city akan collect dan dia akan donate ke homeless people. So sama-sama tu dia orang buat donation lah. Okay, dah start. Nampaknya dah bermula. Yeah. All the best. Okay, kita dah start lari lah. Okay. Aku tak boleh pegang kamera lama-lama. Nanti setiap 10 km, aku try update, okay? See you. Kita dah 10 km dah. Kita dah lepas 10 km. So far so good. Teruskan lari ya. Ada lagi 32. Baik ni kau kereta ni. Cecah half dah. Half marathon 2 jam 25.
Sampai 18 mile. Rasanya dalam 30 km dah ni. 30 km. 18 mile. Kita dah berhenti dah 2-3 kali berhenti tadi sebab nak letak krim panas. Kita dah sampai 30 km yang sebenar-benarnya. So sekarang ni kita kena tukar strategi. Kita kena buat walk run sebab kaki kita dah start sakit. Okay, sekarang kita dah menuju ke 35 km. So ada sedikit naik panjat bukit. Kita decide jalan. Lepas dijambat ni kita akan sambung lari. Kita baru lepas Chinatown. Chinatown. Okay, lagi 7. Lagi 7 km. Okay, kita dah 40 km. Lagi 2.2. Nampaknya ni sakit tak ada. Kita kena cool down sikit. Jalan ni, take time, don't worry. We still have time. Within 6 hours, don't worry. Kita boleh buat ni. Lagi 1 kilo. Lagi 1 kilo dah habis. Angin kuat gila. Angin kuat gila. Thank you.
Sebab tuan-tuan, meja marathon ada 6 kan. Siapa yang long complete 6 meja marathon tu, dia kena ambil special medal. Ni ada 6 star finisher. Okay, so far kita dah 3. Ada 3 lagi. So, kita tengah berkumpul kat sini buat reunion. Gambar. Okay, congrats to Latif. Thank you so much. Finally, he made it. Very hard work and done for this. 3 hours, 53. 53. Well done, well done. Hebat! Good boy!